Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terlebih dahulu saya ingin menjunjung kasih titah ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Beginda Yang di-Pertuan Agong dan menzahirkan ucapan dirgahayu ke atas tuanku di atas keprihatinan tuanku terhadap kebajikan rakyat. Pada kesempatan ini, Patik dan warga kota Semarahan mendoakan agar Tuanku serta Sri Paduka Baginda, Raja Pemaisuri Agong dan seluruh ahli kerabat diraja Tuanku dilimpahi rahmat dan senantiasa di bawah perlindungan Tuhan yang Maha Esa. Semoga terus memayungi rakyat Malaysia dan menjadi tonggak kestabilan negara. Datuk yang dipertua, tahniah diucapkan kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri kerana telah dilantik sebagai Perdana Menteri yang ke-9. Seperti mana titah tuanku agung uh, tuanku, saya juga pada kesempatan ini ingin mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan kepada Yang Berhormat Pagoh atas jasa bakti di sepanjang menerajui negara sebagai Perdana Menteri yang ke-8. Banyak usaha yang telah dilaksanakan oleh YB Pagoh terdahulu perlu diteruskan antaranya ialah program pemulihan negara, pakej rangsangan ekonomi dan lain-lain program pembangunan semula negara yang terjejas sejak dunia dilanda pandemik COVID-19. Saya berharap rang-rang undang-undang kestabilan politik terutamanya Akta Lompat Parti dapat diperkenalkan oleh kerajaan dalam memastikan kita sebagai pemimpin yang menerajui negara ini dapat kekal berada di atas landasan masing-masing demi rakyat dan juga demi negara. Datuk Yang Dipertua, kerajaan telah membelanjakan 530 bilion ringgit dalam mengendalikan program pemulihan negara khususnya dalam memulihkan ekonomi dan mensejahterakan kehidupan rakyat untuk kembali seperti dahulu. Saya berterima kasih kepada kerajaan yang meneruskan bantuan khas COVID-19 berjumlah 10 bilion kepada rakyat yang memerlukan khususnya golongan B40 dan juga M40. Walau bagaimanapun, saya ingin mencadangkan beberapa penambahbaikan terhadap program pemberian bantuan tunai ini Antaranya ialah memperkasakan atau memperbanyakkan perkhidmatan bank-bank bergerak ke kawasan perkampungan dan pendalaman khususnya di Sabah dan Sarawak. Begitu juga saya ingin mencadangkan agar kerajaan dapat membayar bantuan tunai khas Covid-19 ini dengan cara pembayaran tunai seperti pernah dilaksanakan semasa bantuan BRIM dahulu. Pembayaran melalui pejabat daerah dengan kerjasama bank-bank terus ke pusat-pusat yang dikenal pasti. Dan kaedah ini sebenarnya banyak memberi manfaat dan menguntungkan rakyat, khususnya di luar bandar, yang mana kita dapat mengelakkan kos pengangkutan, kos penginapan dan juga menjimatkan masa. Datuk Yang Dipertua, kerajaan terus menerus program subsidi upah yang menelan belanja sebanyak 4 bilion ringgit bagi membolehkan membolehkan 200 ribu majikan untuk mengekalkan pekerjaan pekerja masing-masing khususnya sepanjang tempoh pandemik ini. Walau bagaimanapun, saya khawatir dengan program ini disalahgunakan oleh setengah majikan terutam, termasuklah mereka yang tidak memberi upah yang sepatutnya dengan mengekalkan alasan pandemik COVID-19 sebagai punca utamanya. Saya mengambil kira beberapa contoh yang berlaku di kawasan saya, Kota Semarahan. Antaranya terdapat pekerja yang terpaksa dihentikan pemberian gajinya kerana terlibat di dalam kawasan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan, PKPD. Mereka tidak mendapat gaji dari 14 hari hingga 21 hari bergantung kepada jumlah hari mereka tidak hadir disebabkan pelaksanaan PKPD di kawasan kediaman mereka. Saya mohon kepada Kementerian Sumber Manusia untuk lebih proaktif dan mengesan majikan-majikan yang berkenaan supaya tindakan segera dapat diambil dalam membendung penyalahgunaan subsidi upah yang telah dibekalkan oleh kerajaan demi memastikan matlamat utama yaitu mengekalkan pekerjaan rakyat dapat dilaksanakan mengikut objektif yang telah ditetapkan. Datuk Yang Dipertua, di sini saya juga ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada frontliner terutamanya di Kota Semarahan. Terima kasih tak terhingga kepada Jatuhkuasa Bincana Bahagian Semarahan Jatuh Kuasa Bencana Daerah Sejaya, Jatuh Kuasa Bencana Daerah Semerahan, Polis Diraja Malaysia, KKM Semerahan, APM Semerahan, Rela, pihak Unimas, Infra dan sukarelawan sukarelawan yang telah pun bekerja keras dan mempunyai komitmen yang tinggi dalam usaha menangani COVID di Kota Semerahan. Negara kita pernah mencatatkan sifar kes Covid-19 pada 8 dan 9 Julai 2020 yang melibatkan hanya jangkitan import sahaja. Namun segala-galanya berubah apabila keadaan ini telah menunjukkan peningkatan pada 20 September 2020 iaitu dengan 52 kes baru pada ketika itu dengan jumlah bilangan kumulatif kes positif ketika itu adalah 10.219 kes positif COVID-19. Kini kita berdepan dengan cabaran varian-varian baru COVID-19 terutamanya varian Delta yang kini telah menguasai 90% kes COVID-19 di negeri Sarawak. Oleh itu saya mohon penjelasan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia mengenai pelan tindakan ke arah era endemik dan adakah kita bakal kembali hidup normal seperti dahulu. Begitu juga adakah usaha usaha kerajaan untuk mengurangkan kadar kos harga kit tes COVID-19 RTK antigen yang kini ditetapkan RM19.90. Bagi kita harga ini masih dianggap tinggi ya, terutamanya kepada penduduk luar bandar. Datuk Yang Dipertua, sejak pandemik Covid-19 melanda seluruh dunia. Pada Mac tahun lalu, transaksi atas talian telah mengambil kira transaksi yang dilakukan secara fizikal termasuk pendidikan dan juga aktiviti jual beli. Kerajaan terdahulu dengan dalam pembentangan belanjawan tahun 2021 telah mengumumkan pemberian bantuan komputer riba sebanyak 150 ribu buah dan pemberian data internet percuma kepada semua rakyat yang memerlukan. Pelaksanaan bantuan berkenaan saya difahamkan sasaran penerima adalah kepada pelajar-pelajar sekolah rendah dan sekolah menengah, terutamanya tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Ekoran itu saya ingin penjelasan daripada pihak kementerian status dan peratusan pengagihan bantuan komputer riba dan juga internet percuma ini. Di samping itu, saya juga ingin mengetahui apakah perkembangan terkini pelaksanaan pelan tindakan jalinan digital negara ataupun program jendela yang menjadi platform penambahbaikan komunikasi digital negara di bawah rancangan Malaysia ke-12 dengan nilai pelan berkenaan berjumlah 21 bilion seperti yang telah diumumkan oleh Perdana Menteri pada Ogos 2020. Saya telah mengadakan perbincangan dengan pelbagai pihak termasuk Telekom Malaysia dan juga beberapa agensi kerajaan berkaitan dengan mengenai dasar dan juga pelaksanaan program jendela ini. Di Kota Semarahan telah dapat dilihat eh, pembinaan menara-menara telekomunikasi baru di beberapa buah kawasan termasuk di kampung Serpa Laut, Moyan Laut namun menara-menara berkenaan masih belum beroperasi sehingga matlamat memperkasakan jaringan digital tersebut masih tidak tercapai. Datuk Yang Dipertua pada tahun 1970 kita menyaksikan sebanyak 73.1% ataupun 7.5 juta penduduk di dalam negara ini mendiami kawasan luar bandar. Namun setelah lima dekad keadaan ini berubah secara total iaitu hanya 23.3% penduduk masih tinggal di luar bandar yang merangkumi 7.609 eh, juta penduduk berbanding 76% atau ataupun 25 juta penduduk yang tinggal di di bandar. Sebagai galakan dan sokongan kepada usaha yang telah dilakukan oleh kerajaan di peringkat persekutuan, Kerajaan Negeri Sarawak juga telah memperkenalkan program Agriculture Facilitated Fund iaitu grant peruntukan bagi membolehkan petani-petani luar bandar untuk melaksana pertanian secara moden seperti penanaman sayur-sayuran secara fitigasi dan hidroponik berikutan daripada itu saya mencadangkan perkara yang sama kepada Kementerian Pembangunan Luar Bandar dan juga Kementerian Pertanian dan Industri Makanan untuk memberikan satu usaha gabungan dalam meningkatkan ekonomi dan pendapatan rakyat di kawasan luar bandar. Pada ketika ini pendapatan isi rumah per kapita B40 untuk penduduk di kawasan luar bandar adalah sekitar RM2900. Saya juga mencadangkan agar pihak kerajaan menambah peruntukan bagi membiayai program-program di bawah Kementerian Pembangunan Luar Bandar termasuklah program amenity social, projek bekalan elektrik luar bandar, projek bekalan air luar bandar, jalan perhubungan desa, agropolitan, projek bersepadu pembangunan ekonomi. Masih banyak kawasan di luar bandar yang memerlukan kemudahan-kemudahan seperti ini, terutamanya di Sarawak dan juga di Sabah. Selain itu, saya turut mencadangkan agar program perumahan rakyat termiskin diperkasakan semula khususnya buat penduduk yang tiada kemudahan rumah ataupun menumpang di rumah orang tua dan keluarga yang lain bagi memulihkan keselesaan dan juga kebajikan sosial penduduk di luar bandar dapat dipelihara sebaiknya. Datuk Yang Dipertua, Kini masyarakat lebih cenderung untuk berjual beli menerusi aplikasi atas talian seperti Shopee, Lazada dan lain-lain aplikasi lain yang menggunakan pembayaran menggunakan e-wallet seperti Grab, Touch and Go. Bagi aktiviti perjumpaan ini juga boleh bertukar daripada fizikal kepada maya seperti aplikasi Google Meet, Zoom Meeting dan Webex. Dalam tempoh empat tahun di antara 2016 hingga 2020, terdapat peningkatan lebih satu bilion penggunaan pengguna internet di seluruh dunia dengan 3.8 bilion pengguna pada tahun 2020. Kini ekonomi secara digital menjadi pilihan kebanyakan negara-negara di Asia Tenggara termasuknya di Singapura, Thailand, Vietnam, malah negara-negara jiran kita Indonesia yang telah memperkenalkan strategi mereka Making Indonesia 4.0 Disebab hal, hal itu, kerajaan dicadangkan untuk memperkasahkan ekonomi secara digital dalam masa yang terdekat khususnya dalam soal meningkatkan kemudahan kemudahan serta fasiliti berkait rapat dengan rangkaian teknologi seperti telekomunikasi 5G dan rangkaian yang menggunakan gentian optik demi memastikan capaian internet yang lebih pantas dan meluas. Saya berterima kasih kepada usaha yang dilakukan oleh kerajaan terdahulu di dalam memperkenalkan rangka tindakan ekonomi digital Malaysia dengan sasaran untuk mewujudkan 500 ribu peluang pekerjaan baru dengan memastikan 100% isi rumah mendapat capaian kepada internet menjelang tahun 2020. Saya juga mencadangkan agar pihak kerajaan untuk menggandakan hubungan dua hala di antara kerajaan dan juga syarikat pemaju telekomunikasi ataupun telco untuk membangunkan kemudahan infrastruktur terutamanya di kawasan yang belum lagi menikmati kemudahan asas berkenaan. Datuk Yang Dipertua, sebelum saya mengakhiri ucapan Perbahasan saya izinkan saya untuk mengucapkan tahniah dan syabas kepada atlet-atlet kita -atlet yang telah pun menunjukkan kecemerlangan yang sangat membanggakan di pentas uh, Olimpik dan Para Olimpik Tokyo 2020. Saya berharap agar mereka yang telah menunjukkan kecemerlangan luar biasa ini diberikan anugerah dan juga penghargaan yang istimewa kerana telah mengharumkan nama negara di pentas antarabangsa. Akhir sekali, saya menjunjung kasih sekali lagi titah ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di Agung dalam memastikan negara Malaysia ini kekal sebagai sebuah negara yang aman lagi berdalat. Sekian, wabillahi taufiq hidayah. Wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kota Semarahan, mohon menyukum. Terima kasih, Yang Mohd Kota Semarahan.